my god. Kau stalker siapa eh? Alang. Feeling buat video clip Instagram dia. Tak nampak. Comel lah Fatah Amin. Dia stalk adik dia. All the Malaysian food in London. Goreng pisang, cekodok pisang, jagung, roti jala, donat, pau dengan Nurhangi Fazura. Link buat video clip Instagram dia. Tak nampak. Comel lah Fatah Amin. Dia stalk adik dia. Jala, donat, pau dengan Nurhangi Fazura. Oh my god. Kau stalker siapa eh? Alang. All the Malaysian food in London. Goreng pisang, cekodok pisang, jagung, roti.